lain pula. Ha, orang puan itu. Jadi kita faham dah. Maka kita pun aman damai duduk dengan dia. Nak? Ha. Lagi tu kita pesan lah tak? Kalau kita balik letih-letih tak usah belebek. Nak? Ha, pasal kita letih buat kerja tak payah belebek lah. Kali jadi balik letih-letih kau harus rabu. Molek sekejap tau. Molek sampai kiamat. Tak. Molek sekejap. Tak dalam minggu belebek pula. Nak? Ha, dah kalau kita pepah tak sakit saja. Sakit saja. Ha, ha, jadi kena bersabar atas takhaluf perbezaan. Dia tak ikut kita sama-sama. Ne? Dia baik masa kita bibitih eh. Betul tak? Kita bibitih baik tak? Baik. Dia panggil kita abang ke pok? Abang lalu. Eh, Mek Ani eh, ambil MBT 1000 eh. Abang boleh gaji. Ha, abang nak minum melo. Aduh. Beli 1000 melo lalu. Aku puan ini dengar. Tunggu dia senyum mai wek. Ada tak kita bibitih ke bini marah? Ha, mek eh, mek wek, mek jap. Benda bang. Ni ambil lah piti ni, abang jual kereta. Jadi kereta yang baru kita ada, kereta lama tulang rezeki kita. Orang ambil RM15,000. Jadi ambil lah. Mana niat dah nak beli RM15,000. Ambil lah skema lah. Ada bini kata, abang ni bahasa natang sungguh tau. Apa beri kita piti banyak sangat? Ada tak? Ada tak gitu? Mereka abang, terima kasih abang. Sungguh bang, we kita semua bang. Terima kasih bang. Abang. Muah, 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 muah. Ah, itulah kau puan hakikat dia. Pak bom so. Dan lagi pula menanggung atas kesusahan daripada istrinya itu. Bini kita susah, pahala pula. Ada orang bini dia sakit, dia boleh pahala. Nah, dah bini sakit, dia kena pergi hospital. Bila pergi hospital, kena masuk wak, tunggu dia wak. Bini pula boleh ke kabar, kena tinggal pula buruh gigi, kena cari buruh gigi. Nah, kain batik pula, dah ingat nak bawa, kena pula kena giatok. Banyak orang susah. Banyak, tu baru bagian bak sakit. Nah, nah benda lain pula. Bang, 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 oh, maknanya, bila nak beri 100 riyal, adik kita nak piti sekolah. Nah, nak beli benda apa, oh, mak nak piti riyal, 100 riyal boleh tak? Ambil satu ya. Susah kita cari satu ya wi ke adik ipo. Banyak hal kan tu? Nak. Ha, ingat kita kahwin tu kahwin seorang, sekapung. Jangan bodoh ngak. Aku terimalah nikahnya dengan Semek. Binti Said. Mas kahwinnya RM1,000. Bukan Semek seorang jadi bini mu, kena ingat baik. Tu dahlah. Tuk tua lagi. Faham? Tu ketum, mak tu tua. Metang, tok dia. Nampak? Ha. Poni, tok ki bini mu. Ha tak? Lepas tu mamak pala kerah. Adik ipar. Ding belalak kacung. Abang ipar. Banyak tu. Banyak hal tak? Banyak hal. Tu nak pinjam utuh. Ni nak pinjam piti. Orang ni nak pergi rumah. Orang ni nak pinjam baju. Orang ni nak ajak pergi Kuala Lumpur. Orang ni nak minta tolong ambil surat ni. Banyak tak? Banyak kena tak? Banyak lah. Nak? Ha, tu pahala banyak. Sekapung tu dah tu. Baru adik-beradik 8 orang. Nak? Ha, kena pupu dia pula. Kak ni pula. Mak dara. Mak dara sabit. Pak sedara. Mak dara sabit. Berlakon-lakon, berlakon-lakon. Setrela sekali akak nikah. Tunggu, kita nampak boleh bini kita seorang. Setrela lagi. Nampak? Ha? Ha, pok dia jadi pok kita. Tok dia jadi tok kita. Ha, kalau dia tok nyang dia, tok nyang kita. Abang dia, abang kita. Adik dia, jadi adik kita. Nak? Ha, tu jadi pahala tu banyak. Nak? Ada tak ada? 50 orang. Nak sekali kita nikah boleh. Betul tak? Ha? 50. Seorang bini 50. Kait amat. Nak? Ha. Dah biar ramah lagi lah. Biar 100. Dua bini 100. Dua trailer pun. Dan ni ramah saing. Nak? Ha. Ni seorang. Tak mahu.